Seorang lelaki ditahan bersama dada jenis metamfetamin bernilai kira-kira 3.45 juta ringgit. Penahanan suspek berusia 37 tahun itu dilakukan di sebuah rumah di Jalan Medan Ipoh Rabu lalu. Suspek ditahan bersama-sama 95 bungkusan plastik berwarna hijau kuning dipercayai berisi dadah dengan anggaran berat 96.02 kilogram. Ujian saringan awal kencing yang dijalankan ke atas suspek adalah negatif dan suspek juga mempunyai satu rekod kesalahan lampau bersabit kesalahan dadah. Dadah yang dirampas disyaki untuk diedarkan di kawasan Ipoh dan Lembah Kelang. Jumlah dadah yang dirampas boleh digunakan untuk 120,000 orang penagih dadah. Suspek direman 7 hari sehingga 11 Disember. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.